أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkihha wa anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha Alhamdulillah syukur pada Allah Azza wa Jalla kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Taala berikan dapat kita sekali lagi bersama-sama pada pagi yang mulia ini Insya-Allah kita menyambung perbahasan daripada risalah beberapa kepercayaan dan amalan kontroversi dalam masyarakat Islam yang ditulis oleh sahibul fadilah Profesor Madia Dr. Basri bin Ibrahim dan sebelum ni kita dah bahas permasalahan yang pertama ataupun isu yang pertama iaitu berkenaan dengan kepercayaan ruh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para wali boleh menguruskan pentadbiran sebahagian alam ini yang awal disebutkan oleh penulis hafizahullah taala dan insyaallah pagi ini kita akan masuk pada permasalahan ataupun isu yang kedua iaitu kepercayaan bahawasanya kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah diciptakan segala makhluk yang ada di alam maya ini maknanya kerana nabi diciptakan semua yang ada kita manusia dan juga jin dan segala makhluk yang ada daripada tumbuh-tumbuhan haiwan apa semua ni ataupun dalam erti kata yang lebih mudah segalanya dijadikan di bumi di langit ini hanyalah untuk memberi persediaan kepada kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita tengok isu ini ialah isu yang dipegang oleh sesetengah kumpulan dan ianya ramai juga orang kata apa daripada kalangan penceramah ataupun daripada kalangan mereka yang digelar sebagai ahli agama membawa dan mempromosikan benda ini okay. Sebelum pada kita tengok dan kita bahas apa yang disebutkan oleh penulis pada bahagian yang kedua ini, suka untuk saya sebut sekali lagi. Antara sebab keluarnya isu-isu seperti ini, kepercayaan ataupun amalan kontroversi ini, Kepercayaan ni lebih pada ideologi, amalan ni lebih kepada perbuatan. Ianya bertitik tolak daripada zaman Khalifah Amirul Mukminin Umar Al-Khattab. Ini kita kena tahu dari segi permulaan benda ni ataupun perkara ni keluar. Yang mana kau tengok pada zaman Umar Al-Khattab, dakwah Islam itu telah melepasi sempadan negara Arab ia tidak lagi berlegar dalam kawasan hijaz semata-mata ataupun dalam kawasan semenanjung tanah arab secara umumnya tapi ia sudah pergi kepada kawasan-kawasan yang dikuasai oleh kerajaan-kerajaan besar dunia pada waktu itu antaranya ialah kawasan jajahan takluk oleh rom yang mana kerajaan rom itu dominan beragama kristian dan juga kawasan jajahan takluk kepada majusi ataupun kepada parsi yang mana mereka itu dominan kepada majusi. Dua kuasa besar ini, Rom dan Parsi antara sebab jatuhnya kedua benda ini dan masuknya ideologi-ideologi yang merupakan musuh dalam selimut kepada orang Islam ialah lebih kepada Parsi. Sebab Rom mereka beragama Kristian dan kepercayaan Kristian itu walaupun ada penyelewengan tapi dia tak seteruk yang ada dalam Parsi sebab Parsi pada waktu itu kita tahu dia beragama Majusi dan Majusi ini ialah satu-satunya agama pada waktu itu yang adanya konsep politizm dalam penyembahan diorang politizm ni maksud dia apa? percaya banyak kuasa yang perlu kita deal dengan dia Maknanya Tuhan itu bukan satu-satunya kita perlu sembah Tapi ada lagi benda-benda lain yang kita perlu sembah Sebab tu kalau tengok dalam majusi itu sendiri Dia ada pecahan-pecahan yang banyak Dan nama dia pun berbeza Mengikut daripada tempat ataupun kawasan anutan itu berada Yang mana kalau kita tengok kesan daripada majusi ini Agama majusi ini masih lagi ada sampai sekarang tapi tidak lagi menggunakan nama Majusi tapi dia menggunakan nama Zoroaster. Ini ialah nama yang moden pada zaman kita. Dan saki baki penganut ini masih lagi wujud di setengah-setengah kawasan. Terutamanya antara perbatasan Iran dan Iraq hari ini. Mana yang jelas menunjukkan kepada kita itu ialah kawasan Parsi dahulu. Tak dapat dinafikan. Cuma saya nak sebut bila mana Umar membuka wilayah Islam. Bila mana Islam diterima oleh Parsi, kita nak fokus pada Parsi saja. Sebab memang kebanyakan berlakunya penyelewengan ataupun berlakunya fahaman-fahaman yang pelik dalam Islam ni walaupun dia menyandarkan diri pada Islam tapi dia ialah satu ideologi yang pelik yang tidak pernah ada dalam ajaran tauhid yang dibawa oleh nabi-nabi yang terdahulu kebanyakannya kerosakan itu bermula daripada Parsi, ataupun bermula daripada Majusi sebab konsep politizm yang ada dalam agama itu dan juga konsep pentizm yang ada dalam tu. Konsep pentizm ni apa dia? Iaitu konsep mempercayai kita juga ialah bahagian daripada zat Tuhan. Kalau kita nak tengok dengan lebih jelas dengan istilah yang Arab bunyi dia ialah konsep yang dibawa oleh Al-Hallaj pada sekitar kurun 300 Hijrah Maknanya kurun yang awal lagi tu. Al-Hallaj dengan kitab dia yang terkenal At-Tawasim dia bawa dua konsep. Yang mana dalam konsep itu yang dinamakan dengan nama Al-Hulul wal Ittihad. Iaitu konsep zat Tuhan boleh bersatu dengan manusia ataupun makhluk dan zat makhluk ini manusia ni boleh bersatu dengan Tuhan. Ianya menyerupai dalam apa yang ada dalam Kristian tapi Kristian dia hanya khusus kepada Nabi Isa sahaja. Dia tak kata semua. Tapi berbeza dalam Majusi ataupun dalam uh, kefahaman yang uh, dipegang oleh Tamadun Mesopotamia dan lain-lain ini, ianya lebih kepada konsep itu, iaitu politizen dan pentizen. Dan itulah yang datang dan yang keluar daripada benda itu ialah fahaman-fahaman yang kita tengok kita nak bincang pada pagi ini, percaya kerana Rasulullah lah diciptakan segala makhluk. Sebenarnya dia nak pergi kepada unsur kepercayaan al-haqiqah al-muhammadiyah ataupun dalam nama lainnya kita panggil dengan konsep nur Muhammad. Yang mana konsep ini keluar daripadanya kumpulan yang menyeleweng dengan nama yang terkenal iaitu kumpulan batiniyah yang kemuncaknya ialah pada zaman Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Pertembungan berlaku sangat hebat sehingga Imam Al-Ghazali menulis sebuah risalah yang bertajuk fada'ih batiniyah ataupun kesesatan kumpulan batiniyah lepas pada itu konsep ini berkembang berkembang dan keluarlah daripada konsep ini kumpulan lain iaitu kumpulan Brilvi yang bertapak di semenanjung ataupun di benua India khususnya Pakistan dan India Brilvi ini ialah orang kata apa kumpulan-kumpulan yang keluar daripada konsep Al Muhammadiyah Termasuk kita di Malaysia ni pun ataupun Nusantara menerima percikan konsep yang tak betul ini sehingga keluarlah ajaran namanya ajaran taslim ataupun ajaran ilmu hakikat yang dipelopori oleh dua buah kitab iaitu kitab yang pertama ditulis dengan tajuk Hidayatul Anwar dan yang kedua ialah Hakikat Insan yang telah diharamkan oleh kerajaan Malaysia pada tahun 1962 kalau saya tak silap itu yang disebut dalam jakib okay. Cuma konsep dia tu dan yang yang di tanah Melayu ni dia banyak dimelayukan istilah dia. Cuma konsep dia sama. Konsep dia ialah konsep yang dibawa oleh Al-Hallaj yang dipeloporkan oleh Ibnu Arabi. Ini benda fakta yang tak dapat dinafikan. Walaupun ada sebahagian orang dia cuba ingin mengangkat Ibnu Arabi. Ibnu Arabi ni ada dua orang. Satu Ibnu Arabi, satu lagi Ibnul Arabi yang bawa konsep al-haqiqah al-muhammadiyah ini ialah Ibnu Arabi Muhyiddin Ibnu Arabi yang seorang lagi itu Ibnu Arabi dengan alif lam itu ialah qadi ataupun satu orang ulama dalam mazhab Hanafi yang tu yang tu okey okey cuma nak katanya daripada rentetan itulah jatuhnya Parsi orang-orang Parsi yang masuk Islam bukan kerana betul-betul nak Islam tapi mencari peluang di mana nak jatuhkan Islam melalui bukan konsep perang. Sebab konsep perang tak akan mampu lagi sebab pada waktu tu kekuatan Islam sudah luar biasa. Jadi cara dia ialah dengan masuk dalam Islam dan membawa fahaman-fahaman baru. Sebab tu daripada Al Hallaj tulah keluarnya hadis-hadis palsu yang banyak tentang konsep al-haqiqah al-muhammadiyah. Yang sampai ke tempat kita ni Nama kitab dia ialah Hidayatul Anwar Itu yang famous, yang awal-awal Sekitar tahun 80-an Ataupun lebih awal pada tu lagi Hidayatul Anwar ni ditulis oleh satu orang Nama dia Said Jamalulay Tapi bukan ada kena-mengena dengan kerabat dia Raja Perlis Nama dia saja Said Jamalulay Tuan-tuan boleh tengok inilah fakta dia okay. Sebab kalau tengok dari segi Orang kata apa Keluarga Jamalulay ni memang dia datang daripada Hadramaut di Yaman. Okay. Cuma dia berpecah, dia pergi ke Riau di Indonesia dan dia sampai ke Perlis ni lah. Okay. Yang tu ada beza. Cuma itu ialah satu kelompok besar. Hidayatul Anwar ini ialah kitab yang awal. Banyak dalam tu unsur-unsur hakikat termasuk hakikat Muhammadiyah. Termasuklah yang kita nak bincang ni. Dunia ni tak dicipta melainkan untuk Nabi Muhammad. Tujuan dia lah untuk diangkat Nabi Muhammad, angkat tinggi, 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 tinggi. Last sekali akan berlakulah Orang kata apa? Gelong Iaitu membesarkan Nabi lebih daripada apa yang syariat suruh Kita bahas benda ni bukan kita nak kata Puji Nabi tu cukup-cukup dah lah, bukan Yang kita kena tahu bahawasanya dalam usul agama ini Selain daripada ma'rifatullah Ma'rifatun Nabi pun benda yang utama Mengenali Nabi dan kedudukan dia Dan antara tempat manusia dia rosak dia angkat Nabi dia terlebih ataupun dia rendahkan Nabi dia teruk sangat yang berlaku pada Nabi-Nabi terdahulu mereka merendahkan Rasul mereka lebih daripada kedudukan yang syariat suruh sebab tu kita akan tengok Nabi Nuh mana-mana Nabi saja bila mana bertembung dengan kaum dia apa kaum dia kata ma hadha illa basharum mislukum ini seorang lelaki yang sama macam kita yakuluna kama takulun dia makan seperti mana kamu makan wa tashrabun wa yashrabuna kama tashrabun dia minum seperti mana kamu minum dan dia berjalan di pasar-pasar ini ialah satu bentuk syaitan dia nak kita rendahkan wahyu dan risalah dengan kita burukkan pembawa risalah dan yang kedua yang lebih bahaya ialah cara dia nak suruh kita berpaling pada wahyu syaitan ini dia suruh kita angkat pembawa wahyu tu lebih macam yang dah kena pada Kristian. Sehingga Kristian mempercayai pada diri Nabi Isa itu adanya unsur lahud dan nasut, iaitu ada unsur kemanusiaan dan ada unsur ketuhanan. Inilah benda yang kalau kita tengok berlaku daripada jatuhnya Parsi. Sebab Parsi dia masih lagi mencari jalan untuk ông kata apa membuka ruang-ruang supaya agama Islam ini dipecahkan daripada dalam dipecahkan daripada daripada dalam. Okey. Baru kita nak fokus kepada apa yang disebut dalam buku ni. Okey. Dalam buku ni pendahuluan saya baca sikit apa yang disebut. Dia kata terdapat segelintir daripada kalangan umat Islam yang mempercayai segala benda yang ada di alam maya ini termasuk binatang-binatang dan juga bintang-bintang iaitu planet-planet diciptakan kerana Nabi Muhammad kalau tidak kerana Nabi Muhammad Sudah tentu segala makhluk yang lain Sekali-kali tidak akan wujud di alam maya ini Mereka berhujah dengan beberapa buah hadis Yang dikemukakan selepas daripada ini Maknanya dalam bahagian kedua ini Dia akan datangkan hadis-hadis Yang dijadikan sebagai hujah Nak kata dunia ni dicipta Alam semesta ni dicipta Kerana Nabi Muhammad okay. Sebelum pada kita tengok dalil yang diorang guna, kita nak tengok dulu kesan kesan daripada kepercayaan ini okay. beberapa kesan disenaraikan oleh penulis Hafizahullah Ta'ala yang pertama dia kata membuka ruang kepada seseorang untuk meletakkan kelebihan Nabi Muhammad melebihi daripada tahap yang diletakkan oleh Allah Ta'ala itu sendiri kepada baginda dan ini sekaligus bermakna melebihi daripada ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada baginda. Sedangkan mendahului Allah dan Rasulnya Dalam membuat sesuatu keputusan Adalah haram dan berdosa besar okay. Dan kesan ini Dia masuk juga dalam penulisan kitab-kitab Jawi Nusantara Ada setengah-setengah kitab-kitab Jawi Yang menjadi silibus kepada pengajian Orang-orang Melayu kita ni Dia ada unsur ni Tapi dia tak jelas sangat Tapi dia ada sikit Saya tak nak ceritalah kitab Sebut nama kitab nanti orang marah pula cuma kita boleh perasan ibarat-ibarat dia tu. Antara ibarat yang ada dalam kitab-kitab jawi yang dahulu, ialah biasa ni dia akan sebut, dia kata, Allah Ta'ala itu setitik, diibaratkan setitik daripada lautan yang luas. Lautan yang luas itu ialah Muhammad. Setitik itu ialah Allah Ta'ala. Ini ibarat yang ada dalam kitab-kitab, kitab-kitab jawi yang, tak semua kitab jawi macam tu, tapi ada. Ada sesetengahnya yang terkena, orang kata apa? percikan fahaman ini. Okay. Kalau kita tengok daripada ibarat tu, Allah Ta'ala tu setitik Muhammad itu seluas lautan. Siapa lagi besar di situ? Yang lagi besar di situ ialah Nabi Muhammad. Sebab Allah Ta'ala lagi kecil daripada ibarat itu. Ibarat tu kata Allah Ta'ala tu setitik seluas luas lautan tu ialah Muhammad. Okay. Jadi kesan daripada kepercayaan inilah menyebabkan dia akan angkat Nabi lebih sehingga dia rendahkan Allah Ta'ala. Sedangkan dalam surah Al-Hujurat Allah Taala kata ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha innallaha samieun alim. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memandai-mandai melakukan sesuatu perkara sebelum mendapat hukum atau kebenaran daripada Allah dan rasulnya. Sebab dalam ayat ni sebut Allah baru sebut rasul. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Itu yang pertama. Implikasi ataupun kesan dia. Yang kedua, membuka ruang kepada perbuatan dan kepercayaan yang menyalahi nas Al-Quran dan Sunnah. Ini sudah pasti. Semua kepercayaan yang menyeleweng ini akan pergi ke arah melakukan benda yang bercanggah dengan nas. Kita punya indikator untuk isu ni ialah satu ayat daripada surah Az-Zariyat. Penanda aras dia ialah ayat dalam surah Az-Zariyat ayat 56. Allah Ta'ala sebut وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Tidak diciptakan jin dan manusia untuk menyembah Tuhan Maknanya kita boleh tengok ayat tu dah umum sebut Semua ni dicipta untuk sembah Allah Ta'ala Bukan untuk Nabi Dan bukanlah kita nak kata Nabi tu rendah Tapi nak sebut pada kita konsep asal Yang disebut oleh Al-Quran Cuma golongan-golongan yang mempertahankan ideologi ini mereka menggunakan ayat yang sama nak mengatakan bahawasanya bahawasanya orang kata apa alam semesta ni diciptakan kerana nabi sebab dia kata dalam ayat itu wama khalaqtul jinna wal insa tidak dicipta jin dan manusia sebut dua je jin manusia tak sebut pun binatang tak sebut pun tumbuh-tumbuhan tak sebut pun planet tak sebut pun bumi tak sebut pun langit sebab jin dan manusia itu ialah manifestasi daripada penyembahan ataupun peribadatan. Itu yang disebut oleh sebahagian daripada mereka yang menyokong fahaman ini. Tapi ayat itu kalau dia umum, dia umum. Dia tak boleh khusus. Sebab tu kalau kita belajar dalam kaedah usul tafsir, Al-ibratu umumil lafaz. Mengambil pengajaran terhadap ayat itu ialah dengan keumuman lafaz. Bukan kita yang mengkhususkan benda tu. Kalau ayat tu kekal umum maka dia dia umum. Dia tidak boleh dikhususkan dan tidak boleh ditakwilkan. Okey. Menurut Syekh Al-Jazairi, ayat di atas menjelaskan penciptaan jin dan manusia adalah untuk tujuan mengabdikan diri kepada Allah dan beribadah kepadanya. Sesiapa yang mengabdikan diri kepada Allah, Allah Taala akan memuliakannya dan sesiapa yang meninggalkan ibadah kepadanya, Allah Taala akan menghinakannya tidak ada keterangan yang jelas penciptaan jin dan manusia itu adalah kerana meraihkan kewujudan Nabi Muhammad sebagaimana yang didakwa oleh sesetengah pihak. Ini yang disebut dalam Aisarut Tafasir oleh Syekh Al-Jazairi. Maknanya dia kod benda ni, dia sebut benda ni, benda tu berlaku pada zaman itu. Al-Jazairi ni tak jauh lagi dengan kita. Salah seorang yang mengajar dalam masjid Nabi tapi dia dah meninggal lah pun. Rahimahullah okay. Rahimahullahu ta'ala. Okay. Cuma nak katanya ialah, ini ialah satu ideologi walaupun nampak dia macam tak ada apa sangat bagi orang yang baca secara surface dia akan tengok kenyataan kumpulan ini sebab dia ni bukan nisbah pada kumpulan mana-mana dia cuma satu pintu awal nak pergi kepada konsep Al-Hakikah Muhammadiyah itu ataupun konsep Nur Muhammad itu sebelum nak pergi kepada kata Nabi Muhammad tu dicipta daripada cahaya kena kata dulu alam ini dicipta kerananya Inilah step-step yang disusun oleh kelompok-kelompok yang menyeleweng nak pergi ke arah itu dan diorang akan buat hadis-hadis palsu untuk menyokong benda ni. Okay, itu benda yang tak dinafikan. Seperti yang saya sebut tadi, benda ni bermula bila kurun 300 Hijrah dibawa oleh Ibn Mansur Al-Hallaj. Al-Hallaj yang terkenal itulah. Kemudian dibawa idea ni oleh uh, apa nama tu? Ibnu Arabi. Ini benda yang kita kena tahu dan perkara yang kita kena jelas modus operandi dia memang ke arah yang seperti itu selain pada tu antara ayat yang menjadi penegasan kita ni dicipta bukan kerana Nabi Muhammad kita dicipta ni ialah untuk mengabdi pada Allah Azza wa Jalla ialah ayat dalam surah At-Talaq ayat 12 Allah Ta'ala sebut Allahul ladhi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا Allah Ta'ala menciptakan tujuh petala langit dan ia menciptakan bumi seperti itu perintah Allah berlaku terus menerus di antara langit dan bumi berlakunya yang demikian supaya kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu dan bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya akan tiap-tiap sesuatu. Maknanya nak sebut pada kita diciptakan segala benda yang ada di dunia ni, langit, bumi, tumbuh-tumbuhan, haiwan, gunung-ganang apa semua ni, ialah nak tunjuk kudrat Tuhan. Bukan nak tunjuk tentang pembawa wahyu tu saja, tapi nak tunjuk tentang kudrat Tuhan. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada dalil yang digunakan oleh kumpulan ini dalil yang digunakan oleh kumpulan ini kat mana yang diorang kata ini petunjuk kuat menunjukkan bahawasanya Nabi Muhammad diciptakan untuk dunia ni diciptakan untuk Nabi Muhammad bukan dunia lah alam semesta iaitu dalil umum dalil umum yang dikatakan ini ialah sabda Nabi ataupun hadis Nabi laulaka lama khalaqtul aflak kalau tidak kerana engkau sudah tentu aku tidak menciptakan planet-planet. Dikatakan ini ialah hadis hadis kursi. Pertama kita kena tengok analisis hadis ni dulu. Hadis ini diletakkan oleh satu orang tokoh nama dia Al-Ajluni dalam kitab dia Kashful Khafa. Ini kitab yang menghimpunkan hadis-hadis maudhu' dan dia sendiri telah nukilkan pandangan daripada sebahagian besar para ulama antaranya As-Sagani dia kata hadis ni maudhu'. Selain pada tu Asy-Syaukani meletakkan hadis ni dalam kategori hadis-hadis maudhu'. Jadi jelas hadis ni ialah hadis hadis maudhu'. Okay. Tapi seperti mana yang kita tahu kumpulan-kumpulan yang bawa ideologi ni mereka tidaklah terlampau tak cerdik sangat. Mereka akan cari di mana ruang dan celah yang boleh menguatkan dakwaan dan ideologi tu. Ha, jadi dia orang jumpa satu riwayat. Yang mana riwayat ni telah disandarkan kepada Abdullah bin Abbas sahabat Nabi radhiyallahu anhuma secara marfu maknanya sanad tu komplit daripada satu orang ke satu orang ke satu orang sampai kepada Abdullah bin Abbas sampai kepada Nabi okey iaitu riwayat tu ada dalam sebuah kitab nama dia Musnad Ad-Dailami diriwayatkan oleh al-Imam Ad-Dailami dia kata dalam hadis tu atani jibrilu faqala jibril menemuiku dan berkata ya muhammad wahai muhammad laula kalamma khalaqtul aflak Allah Taala berkata kalau tidak keranamu wahai Muhammad sudah tentu aku tidak akan menciptakan syurga sudah tentu aku tidak akan mencipta syurga okey ini ialah hadis yang disandarkan kepada Imam Ad-Dailami dikatakan hadis inilah menjadi petunjuk alam semesta ni disediakan untuk nabi je bukan untuk orang lain okey kita kalau kita tengok dari segi analisis para ulama dalam hadis ni dia kata yang meriwayatkan hadis ni dalam senarai ulama-ulama hadis cuma seorang iaitu ad-Dailami dari sisi kaedah ilmu hadis ni kalau seorang je yang riwayat seorang saja yang riwayat orang lain tak riwayat dia mesti ada sesuatu yang ganjil pada riwayat itu sebab dalam konsep periwayatan hadis ini benda-benda yang tafarrud riwayat-riwayat yang tafarrud seorang je tafarrud ni maksudnya satu orang walaupun dia tu satu orang perawi yang fiqah dia diragui juga sebab konsep ataupun kaedah asal bagi satu-satu hadis ni hadis itu hukum asalnya daif sehingga ada petanda yang mensahihkannya itu yang kita kena pegang setiap datang hadis orang forward dalam message whatsapp ke apa semua kita kena pegang kaedah ni hadis ni daif sehingga ada petanda kata dia sahih itu paling selamat untuk orang awam supaya dia tak mudah-mudah sebar sebab ini ialah satu disiplin dalam dalam ilmu hadis disiplin yang ditekankan oleh para ulama okey bila mana kita tengok analisis yang dibuat dia kata dalam sanad hadis ni ada beberapa orang yang diragui perawinya okey kita baca sikit Kemudian beliau dapat memastikan kelemahan bahkan kerapuhan hadis itu apabila membuat semakan terhadap isnad hadis tersebut dalam Musnad Ad-Dailami melalui jalan Ubaidillah bin Musa Al-Qurashi yang mengatakan kami telah diberitahu oleh Al-Fudail bin Ja'far ja bin Sulaiman bin Abdul Samad bin Ali bin Abdullah bin Abbas daripada bapanya daripada Ibn Abbas penyakitnya terletak pada perawi yang bernama Abdul Samad seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Uqaili hadisnya tidak dihafal dan tidak juga dikenali melainkan daripada beliau sahaja. Jadi dari segi sanad tu ada satu orang perawi yang problem namanya ialah Abdul Samad. Saya tak sebutlah dia duduk tabakak mana tabiin ke tabiun tabiin ke cuma dikenal pasti oleh para ulama benda tu ada. Okey, itu hadis pertama yang dijadikan dalil untuk kata ideologi alam semesta ni dicipta untuk nabi. Dalil yang kedua yang ni yang masyhur. Tawassulnya Nabi Adam ketika mana Nabi Adam dikeluarkan oleh Allah Ta'ala daripada syurga Selepas dia makan pohon yang terlarang Waktu dia nak minta ampun dengan Allah Ta'ala Dia telah bertawassul dengan nama Nabi Muhammad okay. Kita dengar dulu hadis ni Hadis ni disandarkan kepada Umar Al-Khattab okay. Kata riwayat ni Lama qtarafa Adamul khati'ata qala ketika mana Adam telah mengakui kesalahannya dia makan pohon yang dilarang okey lalu Adam pun kata ya rab as'aluka bihaqqi muhammadin lamma ghafartali Nabi Adam kata wahai Tuhan aku bermohon kepadamu dengan hak Muhammad iaitu dengan kebesaran Nabi Muhammad okey faqala lalu Allah taala pun kata pada Nabi Adam ya Adam wa kaifa arafta muhammadan walam akhluqahu macam mana kamu tahu muhammad sedangkan aku belum cipta dia qala ya rabbu lamma khalaqtani kata nabi adam bila mana allah taala tanya pada dia wahai tuhan ketika mana engkau ciptakan aku biyadika dengan dua tanganmu wa nafakhta fihi min ruhika dan kamu tiupkan kepadaku ruh dalam diri aku rafa'tu ra'si Waktu tu aku pun languk kepala aku, dongak kepala aku. Faraitu 'ala al-qawaimil arsh. Aku telah melihat pada tiang-tiang ataupun hiasan arash itu maktuban tertulis padanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada tuhan melainkan Allah Muhammad Rasulullah. Fa 'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilaika. Kata Nabi Adam, maka aku pun tahulah pada waktu aku tengok arash itu ada tertulis la ilaha illallah muhammad rasulullah maka aku pun tahu aku pun faham kamu tidak akan menggandingkan nama kamu dengan nama satu orang melainkan orang itu ataupun benda tu kamu sangat-sangat menyayanginya okey hadis ni menjadi menjadi dalil kepada kumpulan yang mengatakan alam semesta diciptakan kerana nabi muhammad okey pertama tak nak tengok lagi sanad hadis nak tengok matan ni dulu antara orang kata apa tanda-tanda hadis tu dia ada problem matan dia pelik okey saya kata matan dia pelik sebab apa okey tonton tengok tengok baik-baik apa yang disebut oleh Nabi Adam waktu Allah Taala tanya dia bila mana Allah Taala tanya pada dia ya Adam wa kaifa arafta Muhammadan wa lam wahai Adam macam mana kamu tahu nama Muhammad ni dalam keadaan aku belum ciptakan dia dalam keadaan aku belum ciptakan dia okay. kata Nabi Adam bila, kamu, bila mana kamu cipta aku dengan tangan kamu kamu tiupkan roh kamu ke dalam diri aku aku pun dongak kepala aku aku pun tengok aku pun tengok di tiang-tiang arash ni ataupun di kawasan arash tu ada tulisan tertulis La ilaha illallah Muhammad Rasulullah okay. jawapan dia ataupun benda yang pelik yang saya katakan ialah bila mana Nabi Adam diciptakan oleh Allah Ta'ala Dia tak tahu apa-apa lagi Sehinggalah dalam Quran sebut وَعَلَّمَ آدَمَ Allah Ta'ala ajar pada Nabi Adam Nama-nama semua benda Kemudian Allah Ta'ala minta Adam tunjukkan kebolehan dia depan malaikat Baru-baru okay. masuk roh dalam badan Nabi Adam ni dia dongak dia boleh baca dah sedangkan waktu tu dia tak tahu apa lagi dia tak kerti baca lagi tiba-tiba dalam hadis ni dia kata dongak-dongak tu dah pandai baca itu berlawanan dengan ayat Quran sebab lepas pada penciptaan tu barulah Tuhan ajar pada Nabi Adam maknanya proses percakapan Adam dengan Tuhan berlaku lagi banyak sebelum keluarnya hadis ni ini benda yang kita kena tahulah gharib, pelik dan ianya bercanggah dengan apa yang disebut dalam dalam Al-Quran Selain pada tu sebelum pada kita tengok dari segi sanadnya kita baca dalam surah baqarah cerita Nabi Adam sebab tu surah baqarah ni penting sebab tu Nabi sebut siapa baca surah baqarah dia akan dapat naungan baqarah dan ali imran dia akan dapat naungan di padang mahsyar yang mana naungan tu membentuk awan ataupun kumpulan burung yang akan menaungi dia dia tak kena panas di padang mahsyar okey yang kedua kata Nabi lan yastati'ul batalah dia tak akan mampu kata apa dikacau di oleh mana-mana sihir ataupun mana-mana benda-benda yang tak betul okay. surah bakarah ni panjang 286 ayat okay. juzuk pertama ialah cerita tentang manusia ni ada beberapa golongan ada yang bertakwa ada yang kata apa kafir dan ada yang munafik ini tiga golongan yang disebut dalam surah bakarah Lepas tu cerita Nabi Adam. Cerita-cerita-cerita bermula pada ayat 30 lebih. Kalau kita tengok ayat yang ke-38 ataupun 37. Saya tak pasti sangat. Saya ingat-ingat macam tu je. Okay. Allah Ta'ala sebut, فَتَلَقَّ آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَابُ الرَّحِيمِ Ketika mana Nabi Adam dah makan pohon yang terlarang, maka Nabi Adam menerima beberapa kalimat daripada Tuhan. Kalimat tu Adam sebut, Tuhan ampun dosa dia. Okay. Kalimat tu apa dia? Kalimat tu ada dalam surah lain, tak ada dalam surah itu. Ada dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-23 kalau tak silap. Allah Taala kata, "Qala Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Kedua-duanya mengatakan, "Wahai Tuhan, kami menzalimi diri kami. Kalau kamu tidak mengampunkan kami, maka kami jadi orang-orang yang rugi." Itu doa Nabi Adam dan isteri dia Hawa pada waktu itu yang menyebabkan Tuhan ampunkan dia. Bukan dia tawasul dengan Dengan haqqi Muhammad itu Jadi hadis ni jelas bertentangan dengan apa yang disebut dalam Quran Dan Quran tidak diragui dia punya Orang oh kata pun, autentik dia ataupun keaslian dia okay. Jadi jelas-jelas bendanya bertentangan Tak nak tengok lagi sanat Tengok dari segi apa yang ada dalam Quran Tengok dari segi logik fakta dalam Quran okay. sebab itulah kalau tengok orang yang baca surah Baqarah ni Dia tak kena benda-benda yang tak betul dan tak kena kacau dengan sihir sebab apa? Kalau dia faham 286 ayat campur 200 surah Ali Imran, kedua-dua surah ini antara main ataupun tajuk utama dua-dua surah ni ialah tauhid. Surah ni kalau kita baca, dia bukan hanya baca nak halau hantu je daripada rumah. Baca dia ialah untuk pengukuhan tauhid ilmu yang ada pada Baqarah dan Ali Imran sudah cukup untuk menyelamatkan orang tu tak terkena benda-benda yang tak betul ni. Sudah cukup. Tapi dia perlukan kepada penelitian sebab konsep asal al-Quran itu ialah Iqra. Konsep asalnya bukan baca kosong saja. Sebab kita kena tahu ada orang dia baca tajwidnya elok, suaranya elok, tapi pemahamannya tak elok ataupun dia tak faham. Itu yang menyebabkan bisikan syaitan masih lagi boleh masuk kepada kepada dia. Jadi ini antara benda yang kita kena tahu, perkara yang kita kena sedar. Okey. Dari segi analisis dalil, saya sebut secara umum jelah. Okey. Dari segi analisis dalil, dalam orang oh kata sanad hadis ni, dia ada beberapa penyakit dia. Penyakit yang pertama, perawi dalam sanad ini ada satu orang bernama Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam. Sangat lemah. Dia perawi yang sangat lemah. Itu yang pertama. Yang kedua, penyakit yang jelas dalam sanad hadis ni ialah tak jelas sanad tu sampai kepada satu orang perawi bernama Abdul Rahman ni saya sebut saya ringkas sajalah saya sebut secara secara, secara ringkas maknanya hadis ini telah diterangkan secara panjang lebar cuma golongan yang mengatakan hadis ni okey sebabnya hadis ni adalah kitab mustadrak al hakim itu problem dia dan al hakim mensahihkan hadis ni itu problem kedua pula bagi golongan yang tak faham sangat metodologi ilmu hadis, dia kata apa masalah yang penting ada ulama hadis sahihkan cukup lah. Tidak semudah itu. Tidak semudah sahih satu orang yang sahihkan kita boleh pegang macam hadis mutawatir. No. Imam Al-Hakim dia sendiri yang telah mendhaifkan Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam. Dia dhaifkan. Tiba-tiba masuk dalam hadis ni dia gi sahihkan. Dia tersilap. Dia tersilap. Benda ni telah disebut dengan jelas oleh Imam Az-Zahabi bila mana dia pembetul balik hadis-hadis yang ada dalam Al-Mustadrak ala Sahihain oleh riwayat Imam Al-Hakim. Sebab tu orang yang tidak faham metodologi, hatta orang yang berceramah sendiri pun kalau dia tak faham metodologi, dia akan menambahkan kekeliruan dan dia menambahkan lagi ketidakjelasan pada isu ni. Walaupun ada ulama yang menghadis, bukan ulama, alim seorang je yang sahihkan hadis ni seorang ini tak mampu tambah pula dia punya dia punya kedudukan di sisi para ahli hadis yang lain memang ada problem iaitu Imam Al-Hakim bila mana kita cerita macam ni ada orang dia kata tengok rasa diri lebih pandai daripada Imam Al-Hakim bukan isu tu isu sekarang ni penilaian akademik orang yang duduk dalam penilaian akademik dia akan tahu inilah benda yang biasa berlaku sebab memang Imam Al-Hakim dia amat mudah sikit dalam bab mensahih dan mendaifkan dan kadang-kadang berlaku pertembungan tapi dia orang yang alim lah dia ada jasa dia pada pada hadis ini cuma dia tersilap dalam kitab lain kitab himpunan perawi-perawi yang dia tulis dia kata Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam ni problem tapi bila mana dia datangkan hadis dalam kitab Mustadrak Al-Hakim datang hadis ni hadis yang disandarkan kepada Umar Al-Khattab ni yang dikatakan marfu' sampai pada Nabi dalam sanad dia ada Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam dia pergi sahihkan dan benda tu kesilapan dan kita kena melihat latar zaman juga pada waktu itu sebab zaman pada waktu itu capaian maklumat ni tak sampai macam zaman kita dan data-data pengumpulan dia taklah orang kata apa facility ataupun benda yang simpan tu tidaklah sekemah zaman kita ni tulisan-tulisan ataupun benda-benda yang dicatat pada zaman dulu Bukanlah seperti mana catatan zaman sekarang. Ketah-ketah zaman dulu, ini semua benda faktor yang perlu dilihat untuk kita cepat-cepat nak pegang hanya kerana satu orang yang mensahihkan benda ini. Kesimpulan yang terakhir untuk bab ataupun isu yang kedua ini, daripada perbahasan di atas, dapatlah dinyatakan bahawasanya Allah Ta'ala tidak pernah menciptakan alam maya ini kerana meraihkan kehadiran Nabi Muhammad Sebaliknya dia menciptakan alam maya ini adalah kerana melaksanakan hikmah beribadah kepadanya. Maknanya alam semesta ni bukan dicipta untuk Nabi Muhammad saja. Dicipta untuk sekalian makhluk Tuhan khususnya jin dan manusia untuk kita beribadah kepadanya. Ini walau bagaimanapun tidak bermakna menafikan Nabi Muhammad mempunyai kedudukan yang besar di sisi Allah Azza wa Jall, bahkan Nabi memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah yang tidak dipertikaikan oleh mana-mana golongan dalam Islam, bahkan kelebihan Nabi Muhammad mengatasi malaikat pada malam Mi'raj kerana dapat mendengar penulisan Al-Qalam dan baginda berada tinggi mengatasi kedudukan malaikat dengan kebesaran dan keajaiban hikmahnya. Allah Subhanahu wa taala menzahirkan kedudukan sebenar orang-orang saleh daripada kalangan para nabi dan juga wali yang tidak dapat dicapai oleh para malaikat. Mari nak sebut pada kita bahawasanya alam ini diciptakan kepada sekalian makhluk. Nabi Muhammad tetap mulia. Kita nak muliakan Nabi tak perlu cari hadis palsu nak sandar. Kita muliakan Nabi seperti mana yang Allah Taala muliakan Nabi Muhammad dan seperti mana Allah Taala muliakan nabi-nabi yang lain. Walaupun benda ni dia macam okey. Tak adahlah menjadi indikator ajaran sesat orang yang pegang benda ni. Cuma saya kata ini pintu awal sebelum nak pergi kepada konsep Nur Muhammad ataupun Al-Haqiqah Al-Muhammadiyah yang kita akan bincang pada kali yang akan datang yang merupakan isu ketiga dalam buku ini iaitu penciptaan Nabi Muhammad itu daripada cahaya. Ada kepercayaan macam tu. Okay. Jadi Alhamdulillah kita dah selesai untuk perbahasan ni. Jadi saya rasa berpada dengan yang tu ialah kot untuk pagi ini. InsyaAllah kita akan bahas pada kali yang akan datang kepercayaan Nabi Muhammad adalah makhluk yang pertama diciptakan dan dicipta daripada cahaya kita akan bahas pada uh, perbahasan akan datang lah moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat setakat tu saja subhanakallah mawabihamdik ashadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <-tuh>